Welcome back to my channel. Hari ni saya nak buat Play-Doh. Susah lah nak buka dia. Ni. Tapi saya tak nak warna sebab kalau dia tak warna nanti dia Play-Doh ni jadi macam cair. Tapi dia kena tambahkan tepung, tapi saya tak nak. Saya dah berapa kali dah saya shoot buat. Okey, nak tahu cara buat? Just keep watching. Okey, alat-alat dulu, okey. Alat-alatnya ialah bekas ni kotor sebab Play-Doh tu kan dia macam susah sikit nak buat. Dan pengacau. Okey, bahan-bahannya ialah tepung. Tak bisa boleh guna tepung apa, tapi tepung, okey. Dan air. Sorry guys. Sorry sebab tadi terjatuh. Ni air apa-apa je, asalkan air. Dan lagi satu pewarna serba. Sorry dia jatuh aje. Okey. Okey, ada boleh guna pewarna makanan serba. Tapi saya tak ada. So saya tak nak guna pewarna. Sebab kalau kita guna pewarna cair nanti dia macam Play-Dohnya kalau kita dah tutup, bila kita nak main tengok dia macam cair. Dia macam melekit lah. Okey, first kita first masukkan tepung. Banyak mana yang korang nak. Ni, banyak ni je. Kemudian kita kasih air. Air dalam berapa lah. Saya setengah penutup dia dulu. Saya guna sikit-sikit. Kalau saya guna satu penutup je. So kita kacau. Nampak tak? Siapa tak nak guna kerasa pun tak apa. Dia guna tangan. Lagi. Sorry guys, saya terbanyak. Okey, saya tak dalam tadi satu penutup, sekarang dah dua penutup. Okey. Ini je lah. Cepat. Sorry, itu abang saya. Dia kacau. Okey, saya nak tambah lagi lah air walaupun sorry, itu abang saya dia kacau. Ish, nak mana kan? Sorry guys, abang saya kacau. Tangan dah jadi kotor. Tahu tidak kotor. Okey, saya kasih lagi sedikit je air. Banyak-banyak. Banyak-banyak. Dia melekit. Siapa kata kalau Play-Doh pun tak boleh sticky. Oh, kaca sampai dia bersih kan memang. Kalau siapa yang rasa dia sticky, masukkan je lah air. Tak nampak lah. Sticky lagi. Saya tambah lagi lah tepung. Dia macam tak melekit-lekit sikit. Sorry guys. Saya macam ada buat tau video jenis lain. Saya buat banyak video buat sebenarnya, tapi saya dah tak buat dah. Sebab buat video saya dah habis. Yang ni macam ada lagi sikit je.
tak nak. Mahal. Hui. Tak tua ni garang. Jangan tengok. Seri tu pasal dia suka kacau. Tak payahlah. Buat yang baru. Tak nak. Sorry guys. Apa saya kacau? Lokman kau Lokman. Pengacau betul lah. Jangan cakap tak kau Lokman. Sorry. Saya tambah lagi capur. Masih dah nak habis. Masih dah nak habis. Okay. Ini dah jadi. Saya rasa sampai sini saja video daripada saya. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye bye.